Cikgu Azri dan Cikgu Nasir sebagai AR. Game akan dimulakan. Ditendang oleh pasukan polis berboys dan nopal lah saya kira daripada pasukan penjara. Offload yang menarik kepada Cibo. Dan bola dilebarkan kepada Sakis di situ saya kira. Defense yang menarik kepada Sukma kepada penjara Malaysia dan pengadil mengesan kesalahan sealing off dan memberikan penalti kepada pasukan Perlis Border Boys dan mengambil option untuk menendang keluar bola tersebut. Ini akan diambil oleh pasukan Perlis Border Boys. Bola terus dilebarkan kepada backline pasukan Border Boys. Di situ dia cuba di challenge oleh pasukan penjara dan bola dimainkan forward. Stepping ya daripada Simo. Mainan yang santai. Boleh cuba segera. Boleh betul. Trouble di situ. Adakah berjaya dapatkan oleh pemain Perlis? Okay, scrum akan diambil oleh pasukan Border Boys di atas line 5 meter pasukan penjara Malaysia. Try yang pertama oleh pasukan Perlis Border Boys. Come on.
Okey, dan conversion tidak berjaya diambil oleh pasukan Perlis Border Boys dengan kedudukan sekarang 5-0. Bola berjaya diambil oleh pasukan Perlis Border Boys. Lepas tu Moise cuba, wow, memerlukan 5 knock on daripada pasukan Perlis Border Boys. Dan merupakan skram kepada pasukan penjara Malaysia. Penjara boleh dilebarkan kepada winger dan ditackle oleh pasukan Perlis Border Boys. Dan penalti baji. Dan dengan half time Perlis Border Boys 5 Penjara Malaysia 0. Tak ada chemistry ni. Kau kau bau kau.
Dia macam hero tadi dendam tau. Semua dalam mimpi malam training. Lagi. Aku sambut je mana turun menara dia kata. Sini mana? Sama lagi referee pun takut. Okay, pemanas permasa kedua kali mainkan dan boleh dapatkan kepada pemain berjersi 25 Border Boys dan out di situ segera dengan throw in kepada pasukan penjara Malaysia. Bola akan dimainkan oleh pasukan penjara dengan cubaan untuk lepas dan bola ditahan oleh pemain Border Boys. Dan lokon di situ. Lokon di situ daripada pasukan Border Boys. Scrum kepada pasukan penjara. Dan saya kira nopon kepada pengis berbuas itu yang usaha untuk mendapatkan bola. Dan sebab line 22 pengis berbuas. Offload yang menarik segera. Ayah ni sedikit salita. Quick play. Hat. Border Boys. Para pemain jersey nombor 10. Dan pemain jersey 25. Bersandung di situ segera dengan penalti dan dipersalahkan pemain Perlis Border Boys. Dan masa diberhentikan sebentar ya untuk kerana pemain memerlukan sedikit rawatan segera. Ini kan
Okey, perlawanan seterusnya di antara UiTM Arau menentang Aurok. Yang mana sekarang perlawanan penalti dan diambil convert, option kick out untuk mendapatkan line out kepada pasukan penjara Malaysia. Lebarkan ke belah lain. Cibol step yang menarik. Offload yang menarik di situ. Dan try yang kedua oleh pasukan Perlis Border Boys. Dengan keadaan cuaca yang agak mendung dan harap berterusan sampai ke petang. Kalau tak petang lagi semua kena pegang kibah. Conversion tidak masuk di situ. Yang kedua sekarang 10-0. Kira knock-on di situ. Okey, knock-on. Pemain memerlukan perawatan saya kira. Scrum daripada Ocon sebentar tadi oleh pemain penjara. Bola dilepas kepada Rahman, bercibung di situ dan grabble kepada Sakis. Adakah dia mendapatkan bola tersebut? Dan penalti segera. Penalti kepada pasukan penjara Malaysia. Bola dicuri oleh pemain Border Boys.
Okey, knock on dan akan dia menamatkan perlawanan dengan kedudukan Police Border Boys 10, Penjara Malaysia 0. Okey, dan seterusnya perlawanan di antara UiTM Arau menentang AU Rugby All Boys.